A few moments later. Ano naman? No, doon yung vlog ko, walang kakwenta-kwenta. Ako una magsasabi. Lahat naman ginagawa ko pang views lang dahil may mga kailangan bayaran ngayong Pasko. Galing ha? Nagbibiro lang ako. Ang programang ito ay rated SPG. Scene of the crime, operative. Ada video link, ada video link. Lengkap. Ah, apa flip? Oh, tidak flip number, tidak flip number. Tidak. Nah, dia lari yo. Astaga. Wih, wih. Nah, dong pas tinggal kereta curi ini, kereta curi ini. Ya, lari yo dong pas tinggal tu kereta. Waduh. Wih, kurang aja. Kasi ambil video tu link? Ya, ya, ya. Nah, dong curi kereta ini. Nak kejar berdorong. Lari sudah. Oh ya, dia ano, dia curi kereta orang ni. Tu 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 yang warna biru tu mengikut. Mana? Tu tu tu. Serasa ni kereta kena curi. Sebab tidak plate number. Iya, memang kereta curi ni. Ya kan? Bahaya. Patut saya heran ling punya laju. Nah, sudah itu. Di mana itu orang tu? Sana di sinsuran. Matai lah kita. Sinsuran. Dua lelaki satu perempuan. Kau sempat kambing tadi? Ada perempuan tadi? Ada. Sempat tuh kan? Nanti kita apa? Kau bagi saya video dia. Kau nampak juga tuh kan, Ling? Iya. Oh, kereta anu ini curi, Ling. Kereta curi ini ya. Kereta curi. Oh, ada orang di belakang. Ada. Tidak. Lari sudah. Tiga orang buat tadi tuh. Tiga kan? Ya. Kejar yuk, kejar. Tuna kali itu. Tidak. Tapi mana? Memang dong tapuk sudah itu. Mana lah ikut dapat jumpa itu kalau sudah dua keluar dari kereta. Banyaklah. Apa ini? Traffic tengah-tengah jalan begini nih. Sempat tuh dong lari kan? Sialan tuh. Nyelaju tadi tuh. Laju dorang.